Selamat malam. Abang silent. Ui, salam bang. Saya dah masuk tadi. Dah. Hai Cik Adik Merah. Hai Abang silent. Abang silent tadi. Abang marah. Buat busy jap. Tak no busy. Tak mau. Okey lah, saya minta sikit lah. Nak busy. Satu dragon. Ah, tadi ke? Tak apa bang. Yang mana? Abang silent. Minta maaf bang. Tadi saya support Johnny. Sebab ada janji dengan Johnny. Alah tak apa. Tu. Johnny tanya. Lamanya tidak 19 ada fikir lagi. Johnny, thank you. Wait. Banyak je dia menang. Johnny. Thank you Johnny. Banyaknya orang menang. Hai dah. Lagu saya diam. 19 fikir dengan Awik Chun. Baik. Ngantuk. Serilah ngantuk. Tengok DP. Hai Abang Tua. Woi, Johnny banyak Hai akak, hai Aida. Aida, lama tak nampak Aida live. Johnny, thank you. Banyak Johnny. Aduh Johnny, korang boleh follow Johnny. Dia host juga tau tak? Lama tak nampak Aida live. Waalaikumsalam Zack. Thank you Nurul. Thank you juga Johnny. Adalah lah 12 kat atas lah. Pukul 12 kat atas. Pukul 12 kat atas kat ada kepala normal. Dah cari pocong. Johnny host. Abang silent. Dia host. Dia bawa FTR. Dia bawa mami kot. Belajar tadi jadi amboi. Waalaikumsalam. Hai Ranger. Baru patutlah. Dia baru